Ini hujan ya. Situasinya hujan tuh ke sana ya. Lagi hujan. Ini bunyi hujan ya. Tuh, ada geluduk-geluduknya juga ya. Ada geluduk-geluduknya juga. Kita kembali lagi ke sini. Keber lagi. Merapak. Kita bolak-balik ini ya. Kalau tidak bolak-balik mana tuh? Jamrong di sana kasihan ya, kan kehujanan. Ada burung juga, tuh deket tuh, di lagi sana burungnya. Iya, ini yang lagi.
masak ya. Tuh, biar besar dulu ya.
hujan lur. Tuh hujannya di sebelah situ. Nih, bakar ikannya. Ya hujan lur. Hujan lur. Hujan ya.